banyak kali bapa dah banyak kali dah bapa ajar kau cara berak. Sekarang kau tengok, tengok apa yang bapa tunjuk. Macam ni, macam ni. Ni. Gali ni, gali. Ni gali, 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 gali. Tengok ni. Ni, nampak ni. Sebelum berak, gali. Ha, ingat pasir ni mahal ni, bapa beli kat Kobol ni mahal. Sekarang zaman ekonomi tengah jam sekarang ni. Jadi ingat sikit, bapa dah lah tak dapat brim. Okey, tak apalah pasal brim tu, pasal brim tu kita lupakan. Sekarang ni kita kita tumpukan pasal cara untuk berak. Tengok ni, konon tengok bapa ajar ni. Ni, korek pasir. Korek pasir. Korek pasir sekarang. Korek, korek pasir sekarang. Tunjuk. Bapa nak tengok. Cara korek pasir. Korek pasir macam ni. Ni, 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 ni konon ni. Macam ni. Bukan korek tangan bapa, korek pasir ni. Korek pasir ni. Konon tengok, tengok ni. Tengok ni, ni, ni. Bapa suruh korek pasir bukan korek tangan bapa. Konon tengok ni. Korek korek pasir macam ni, sini. Ni bapa ajar. Ah, supaya nanti korang berak tak adalah korang kai-kai. Tak apa weh. Tu dah lah mahal bapa beli pasir ni. Degil eh, korang degil eh. Tak nak bagi tumpuan nak. Okey. Alright, alright. Alright. Okey. Duduk saja dalam ni eh.